dagingmu. Mari sini, adanya satu hajat, nampak muka berseri-seri. Eh, amanya tak ingat, tak lama lagi muna kahwin. Amo ada satu soalan, tempat doko gambar kahwin. Kalau nak tepuk gambar kahwin, goyak mari. Kalau nak goyak, oh senen nak tulis. Terima kasih sebab ambil paket kahwin abeding. Tapi gak mana deposit baru hangkong. Dah ke urusan kita wak kira sama kita niat nak ngamasai ambil nilai wewe tak payah pernah butir mata 300 jima mewe pekeh cukup lengkap ada belakang kalau nak tempoh gambar kahwin royak mari kalau nak royak oh senen nak tulis. Terima kasih sebab ambil paket kahwin abeding. Tapi gak mana deposit baru hagong. Memang murah hagong tu abeding pun tak tipu. Serah deposit dulu takut dek orang lain. Murah kondo tengok pula berapa frame. Mahal kondo hagong beza orang lain. Bui kondo bui hagong sain. Kepada semua bakal-bakal pengantin, promosi sempena pembukaan studio baru yang bertempat di depan Maiden Kumakian atas kasut U. Pelbagai kemudahan dan perkhidmatan di studio khas untuk anda. Kunjungi nama web ini untuk maklumat seterusnya. Kalau nak tempoh gambar kahwin, royak mari. Kalau nak royak, oh senen nak tulis. Terima kasih sebab ambil paket kahwin abeding. Tapi gak mana deposit separuh harga. Memang murah harga.